Terdapat festival air tradisional di Semenanjung, namun acara yang diadakan di jalanan tidak termasuk dalam salah satu tradisi tersebut, menurut seorang aktivis budaya dan profesor seni. Muhammad Gaus Nasiruddin dari Universiti Sains Malaysia berkata, festival di Malaysia Barat yang melibatkan air secara tradisinya berkait dengan sumber air semula jadi, seperti laut, sungai dan tasik. Katanya, festival muzik air yang dijadual berlangsung di Bukit Bintang, Kuala Lumpur dari 1 hingga 4 Mei tidak berpaksikan sebarang tradisi sedia ada dan keadaannya sama seperti kebanyakan festival lain yang dianjurkan di jalanan atau ruang bandar. Gaus mengulas kenyataan seorang pemimpin PAS yang menyifatkan festival yang dirancang itu sebagai pesta jalanan asing yang menurutnya tidak sesuai dengan budaya Malaysia. Terdahulu, Timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi berkata festival itu akan diteruskan dengan pelarasan supaya selari dengan nilai budaya Malaysia. Pakar pelancongan budaya Greg Richards berkata, festival yang diwujudkan terutamanya untuk menarik pelancong boleh menjejaskan budaya tempatan jika komuniti setempat tidak dilibatkan dalam proses perancangan. Fatin Sadatunisa, FMT.